Terima kasih Tuan Yang Dipertua kerana memberi peluang kepada Patu Kawan menyertai perbahasan menjunjung kasih titah diraja ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong yang sangat tegas dan jelas serta mencerminkan keprihatinan Baginda terhadap kesejahteraan rakyat serta negara secara keseluruhannya. Kita diraja telah menyentuh mengenai pelbagai perkara penting termasuk aspek takbir urus ekonomi dan kebajikan rakyat, amalan rasuah yang masih berleluasa, kepentingan reformasi institusi, sistem pendidikan negara serta asas pembentukan Malaysia. Saya menyokong penuh penegasan baginda yang menyuruh kita semua untuk kembali kepada niat asal pembentukan Malaysia iaitu perpaduan dan hormat menghormati serta kerjasama erat antara negeri-negeri dan kerajaan persekutuan. Justru ucapan saya pada hari ini akan menyentuh kepada penegasan baginda bahawa sebarang perbezaan pandangan haruslah diselesaikan secara matang dan bukan menerusi kepencian atau sab wasangka Perkara ini sangat berkait rapat Dengan isu yang sedang dibangkitkan kebelakangan ini Iaitu mengenai tuntutan Menteri Besar Negeri Kedah Ke atas Pulau Pinang Yang mana boleh saya sifatkan sebagai tidak berasas Serta tidak menimbulkan Serta telah menimbulkan kekeliruan awam Dan polemik yang tidak perlu dalam kalangan rakyat jelata. Tuan Yang Dipertua, saya ingin menegaskan bahawa sejak dari awal lagi, tuntutan kedah adalah amat tidak wajar dan tidak berasas dari sudut perundangan dan pertendangan sama sekali dengan prinsip Persekutuan Malaysia yang kita junjung bersama sejak sekian lama. Dari sudut perundangan jelas bahawa Pulau Pinang merupakan sebuah negeri berdaulat kawan, dalam persekutuan Malaysia terjelas, yang mana selepas kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957 betul kawan Pulau Pinang telah diiktiraf sebagai sebuah negeri berdaulat setaraf dengan negeri-negeri lain termasuk Kedah. Mai batu kawan Maaf, nak bagi sikit Tahun masa. Betul kawan, bagi bagi si. Kedudukan ini. Ni, betul kawan. Bagi tolong bagi. lagi apabila Sik, perjanjian Malaysia 1963 dimeterai dan sejak itu Pulau Pinang tertakluk kepada perlembagaan persekutuan dan bukannya kepada mana-mana tuntutan sejarah pra kemerdekaan. Malah sembadan kawan, negeri lagi, juga si telah ditetapkan secara muktamad melalui akta kedah dan pulau pinang pengubahan sempadan 1985 akta 325 yang digubah di parlimen mengikut perkara 2 perlembagaan persekutuan dalam sistem persekutuan sempadan negeri tidak boleh diubah secara sewenang-wenangnya Apatah lagi melalui kenyataan politik tanpa proses perundangan yang sah dan tuntutan ini jelas bercanggah dengan semangat federalisme. Perlu diingatkan bahawa Persekutuan Malaysia dibina atas prinsip kesetaraan negeri dan penghormatan terhadap kedaulatan masing-masing. Jika tuntutan sebegini dibenarkan, Maka kita sebenarnya membuka ruang kepada tuntutan-tuntutan lain yang boleh menggugat kestabilan negara pada masa akan datang. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya merujuk kepada satu duluan Presiden Perundangan yang amat penting iaitu tuntutan Kesultanan Sulu ke atas negeri Sabah yang sering digunakan sebagai contoh bagaimana tuntutan sejarah tidak boleh mengatasi kedaulatan berlembagaan. Dalam pelbagai prosiding undang-undang yang melibatkan waris Kesultanan Sulu, termasuk tindakan timbang tara dan litigasi di peringkat antarabangsa, pendirian konsisten Kenapa kerajaan kawan takut? Malaysia, Tolong bagi. bahawa sik, dia tak bagi, sik. saya sudah kata tak bagi masa terhad, mau ucap-ucap nanti mau tuntut tuntut nanti. Mau bicara pergi ke mahkamah. Segaligus menegaskan bahawa kedaulatan Sabah ditentukan oleh perlembagaan persekutuan pembentukan Malaysia 1963 serta pengiktirafan antarabangsa. Oleh itu, saya sekali lagi ingin menegaskan bahawa tuntutan Menteri Besar Kedah ke atas Pulau Pinang adalah tidak menurut perlembagaan sama seperti tuntutan Solo ke atas negeri Sabah yang telah ditolak melalui prinsip undang-undang dan kedaulatan si, negara. Mohon kawan, Pinang tolong bagi. adalah sebuah negeri. YBC, Tuan, yang terpetua, Tuan, yang Tuan yang Tuan yang Tuan yang Tuan yang Tuan yang Tuan yang saya mohon Pendiru, dari saya. Bagi tahu lah kalau tak mahu bagi. Saya dah cakap tiga empat kali dah. Takkan tak faham bahasa Malaysia yang simple. Kenapa tak benarkan? Kalau benar, All itu, benar -benar saya berhujar. sekali lagi ingin menegaskan bahawa tuntutan Menteri Besar ke atas Pulau Pinang adalah tidak mengikut perlembagaan sama seperti tuntutan Sulu ke atas negeri Sabah yang telah ditolak melalui prinsip undang-undang dan kedaulatan negara. Pulau Pinang adalah sebuah negeri yang berdaulat dalam persekutuan Malaysia dan Pulau Pinang menolak sekeras-kerasnya sebarang naratif atau provokasi yang dimainkan oleh pihak tidak bertanggungjawab sehingga mampu menggugat keharmonian awam terutama melibatkan hubungan antara antara negeri sudah tiba masanya untuk menghentikan retorik politik yang pada khema saya tidak memberi sebarang manfaat kepada rakyat dan negara. Marilah kita memberi tumpuan sepenuhnya terhadap agenda yang lebih besar iaitu usaha membangunkan ekonomi dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Pulau Pinang tidak berniat untuk mengoleh ke belakang melainkan terus mengorak langkah ke hadapan dengan segala daya upaya dan pelbagai perancangan strategik bagi meningkatkan mutu, -mutu kehidupan rakyat serta memperkukuh kedudukan ekonomi negeri. Antaranya ialah satu aspirasi penting iaitu cadangan penubuhan pusat kewangan antarabangsa Pulau Pinang atau ringkasnya Penang International Financial Centre. Saya ingin menegaskan bahawa rancangan untuk jadikan Pulau Pinang sebagai hub kewangan bukanlah idea bermusim atau slogan semata-mata tetapi merupakan aspirasi jangka panjang bagi memperkukuh asas ekonomi negeri dalam kerangka yang lebih besar iaitu menjadi Pulau Pinang sebagai hub inovasi teknologi serantau yang berdaya saing dan berimpak tinggi. Saya ingin menjelaskan bahawa Pulau Pinang tidak boleh dan tidak seharusnya bersaing secara langsung dengan Kuala Lumpur misalnya sebagai hub kewangan umum kerana Kuala Lumpur sememangnya mempunyai ekosistem yang tersendiri sebagai pusat kewangan negara. Namun Pulau Pinang juga mempunyai satu kekuatan yang sangat unik iaitu ekosistem perindustrian dan pembuatan per teknologi tinggi yang telah lama terbina. Justru Pulau Pinang akan memfokuskan kepada segmen kewangan khusus iaitu aset digital, teknologi kewangan atau fintech dan perkhidmatan kewangan berkaitan pembuatan termasuk pembiayaan rantaian bekalan, perdagangan, pengurusan risiko serta inovasi industri. Sekat ini kita telah menadakan sesi libat urus dengan agensi-agensi persekutuan misalnya pihak Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Security Malaysia dan Lembaga Perkhidmatan Kewangan Labuan. Tujuan perbincangan ini adalah untuk memastikan cadangan yang dikemukakan adalah bersifat inovatif dan mematuhi perundangan. Justru akhirnya saya berharap Pulau Pinang mempunyai harapan agar Kerajaan Persekutuan dapat menimbangkan permohonan ini dan seterusnya bersama merealisasikan cadangan menubuhkan Pusat Kewangan Antarabangsa PIFC di Negeri Pulau Pinang. Sekian terima kasih yang dipertua.